Yang kita cari ini kan ridha Allah. Hidup kita ini kan untuk ridha Allah. Apa yang kita cari ini? Kekayaan akan musnah, akan hancur. Kekuatan, kekayaan, keilmuan akan luput semua itu daripada kita. Kalau tidak ridha Allah, kalau tidak rahmat dan hidayah Allah, tidak akan sampai kepada kita. Tidak akan datang rahmat dan hidayah Allah itu kalau bukan bermula daripada diri kita sendiri. Tidak akan sampai rahmat dan hidayah Allah itu kepada kita kalau bukan kita yang memulakannya. Allah tak akan bagi kepada orang yang tak nak. Allah tak akan bagi kepada seseorang yang tak nak berusaha. Doa saja pun Allah tak akan bagi dah. Cubalah. Pagi, siang, malam. Satu hari semalam kita kerja solat, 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 zikir, zikir, zikir. Tapi kita tak pernah kenal kepada orang yang membagi rezeki. Kita tak pernah kenal kepada siapa yang bagi kita hidup. Kita tak pernah kenal kepada siapa yang bagi kita rezeki. Kita tak pernah kenal kepada siapa yang memperdengarkan kita, memperlihatkan kita, menetapkan hati kita. Kita tak pernah kenal. Hidup bagaikan hewan, makan bagaikan hewan, bekerja bagaikan hewan, beristri, beranak, semua cara hewan, cara binatang. Bagaimana hidup kita ni? Apa yang dah kita buat? Apabila hidup, tata kerama hidup kita tidak ada mencontohkan sebagaimana Rasulullah SAW, maka sia-sialah kita ini sebagai manusia. Sia-sialah hidup kita. Siapa cermin kita ni? Siapa contoh suri tauladan diri kita ni? Jadi kalau rezeki kita ni susah, penyakit tak kunjung sembuh, kita tak bercerminkan kepada Rasulullah. Bukan tak banyak orang sembahyang, susah juga. Puasa Senin, Kamis, sebab tak berilmu. Beramal, tak berilmu. Sembahyang, aku ni sembahyang tiap hari. Aku ni solat 5 hari sehari semalam. Perniagaanku tak laku juga. Hidupku susah. Utang makin banyak. Semuanya tak kena. Belum lagi ada isteri yang lari daripada suami. Belum ada lagi anak yang jahat kepada ayah. Ayah jahat kepada anak. Suami jahat kepada isteri. Isteri jahat kepada suami. Ini apa yang tak kena? Gaduh rumah tangga kita. Tak elok bercakap dengan isteri. Tak elok bercakap dengan suami. Apa sebenarnya yang tak kena tu? Kan ini kita cari solusian kita. Rumah tangga kacau bilau, bising, gaduh berkepanjangan. Semua tak kena. Apa puncanya tu? Diri sendiri. Mana ada Tuhan nak susahkan kita? Tak ada Allah nak bagi kita susah, tak ada. Ayah mana ada bagi susah orang seorang anak? Mana ada ayah nak membunuh anak? Mana ada ayah nak mencederakan anak? Seorang ayah saja dengan anaknya tak bunuh anaknya dah. Kecuali ayah yang gila, kecuali yang bukan ayah, kecuali ayah yang palsu. Begitu juga, hanya Tuhan yang palsulah yang menyusahkan hambanya. Kalau Tuhan sebenar-benar Tuhan, Allah sebenar-benar Allah, akan lindung kasih sayang kepada hambanya. Tanda kesucian itu, tanda seseorang itu sudah pun suci, mesti Allah lah yang mengesahkannya. Sesiapa yang sudah suci adalah pengesahan daripada Allah semata. Jadi kita sendiri pun kita tak tahu kalau kita ni suci ke, belum suci ke, sudah suci ke. Kita sendiri kita tak tahu. Tapi kita ni sentiasa nak mensucikan. Itulah pasal yang kita tak tahu kita ni dah suci ke, belum suci ke. Kita sentiasa mensucikan diri kita. Itulah makna daripada surat Al-Baqarah ayat 222. Yang Allah nak tu, siapa yang sentiasa mensucikan dirinya. Namun Allah itu pengasih penyayang. Kau kotor ke, kau suci ke, Allah tetap bagi hidup. Allah tak pernah zalim. Walaupun kau buat salah, walaupun kau ini durjana, walaupun kau ini tak kenal Tuhan, Allah masih kau hidup. Allah masih bagi kau rezeki. Itulah kasih sayang Allah tu. Dia tak bunuh kau serta-merta. Allah masih bagi hidup, Allah masih bagi rezeki. Walaupun kau tak suka Allah, walaupun kau tak kenal Allah, walaupun kau tak solat, walaupun kau tak puasa, Allah masih bagi kau hidup. Allah tunggu sampai kau bertobat. Allah tunggu, Allah nantikan kau datang kepada Allah. Tak serta-merta Allah bunuh kau. Sebagaimana orang tua, sebagaimana seorang ayah, anak buat salah pun masih lagi dimaafkan. Anak aku katanya, tak dibunuh ayah dah, kecuali ayah yang gila. Anak buat salah, lagi dibunuhnya. Anak bodoh, lagi dipersalahkannya. Itu bukan ayah. Itu pura-pura jadi ayah. Itu bukan seorang orang tua yang baik. Seorang ayah, sebenar-benar ayah, mesti lindung anaknya, mesti bantu anaknya, mesti mengusahakan anaknya, mesti membawa tunjuk aja anaknya kepada jalan Allah, jalan yang baik, jalan yang elok, jalan yang bersih, jalan yang kesucian. Itu seorang ayah yang baik, untuk mendapatkan anak yang beramal soleh, untuk mendapatkan anak yang beramal baik, yang tahu Tuhannya. Bukan hanya sekedar solat, puasa, zakat. Apabila kita banyak beramal, tidak berilmu, sia-sia. Berilmu, tak beramal, batal. Yang kita sekarang ni banyak beramal, tak berilmu. Inilah orang yang bodoh. Pandai buat amal, tak tahu amalnya nikah ke mana. Macam mana kita ni amal? Yang bagi rezeki, yang bagi hidup, kita tak tahu, kita tak kenal, kita tak faham. Bercelaru, kepanjang aja. Solat hari-hari, solat tak betul. Sembahyang kita hari-hari, ingat nak dapatkan rezeki. Kalau aku solat ni, Allah bagi rezeki. Tidak. Solat bukan untuk minta rezeki. Solat untuk dapatkan ridha Allah. Allah suka kepada sesiapa yang sentiasa mensucikan dirinya. Surah Al-Baqarah ayat 222. Cuba pegang tu. Cuba pegang. Adakah ayat yang mengatakan sesiapa yang sentiasa solat Allah suka? Cuba cari ayatnya. Cuba cari surahnya. Surah mana? Allah kan Maha Suci. Suka kepada yang suci. Carilah apa yang Allah suka. Jangan buat yang Allah tak suka.